Badul Hisham mengatakan sesekali dengue. Dengue adalah satu penyakit yang sangat bahaya yang dibawa oleh nyamuk Aedes. Jadi, sekolah saya telah mengadakan program gotong royong untuk cegah nyamuk daripada membiak. Jom kawan-kawan, mari kutip sampah. Assalamualaikum, saya Aisyah, wartawan dari Seska TV. Hari ini kita bersama dengan Teacher Sudila selaku penyelaras jawatankuasa 3K. Apa khabar Teacher? Alhamdulillah, Teacher sihat. Apakah harapan Teacher tentang kebersihan sekolah kita? Terima kasih kepada Adik Aisyah. Daripada pengamatan Teacher, pemerhatian Teacher sepanjang Teacher memegang jawatan sebagai penyelaras 3K Seska bermula daripada tahun 2015 hingga sekarang. Tahap kesedaran kecanaan murid-murid Seska kepada sampah masih lagi di tahap memuaskan. Okey, ini terbukti apabila masih kedapatan sampah-sampah di persekitaran sekolah, terutamanya di kantin dan juga kelas. Okey. Jadi, teacher selaku wakil kepada unit 3K sekolah amat-amat mengharapkan murid-murid Seska akan lebih cakna dan lebih sayangkan sekolah dan memastikan sekolah zero sampah. Sayangkan rumah dia, sudah tentu dia tak nak sekolah dipotong. Okay, itu saja. Terima kasih Teacher atas penjelasan yang diberi sebentar tadi. Sama-sama. Terima kasih. Ingat kawan-kawan, kebersihan adalah separuh daripada iman. Jadi jangan lupa untuk menjaga kebersihan di mana-mana sahaja. Saya Irsa Afika, pengacara Seska TV. Jumpa lagi di episod lain.